Hi guys, Assalamualaikum semua. Okay, today Ina nak masak seafood kam heong. So, ini adalah bahan-bahannya. Stay tuned guys. Bawang merah, bawang putih, halia, daun kari, cili kering, cili padi, bawang kering, cili kering, serbuk kari ikan, sedikit air, sos tiram, sikit pati ikan bilis, sedikit Maggi cukup rasa, sedikit gula. Okay, saya dah masukkan papahat yang dah dibuang kulit, lala, kupang, seafood kam heong. It's done.